Assalamualaikum semua. Saya Faisal Safwan daripada Amanah Academy. Okay, so hari ni saya nak cerita sikit pasal fail 5 beradik ni. Jom kita tengok. Okay guys, so macam yang kita tahu, Amanah Academy ada buat promo untuk set file 5 beradik ni sepanjang bulan puasa ni. Ingat, kalau namanya bulan puasa, pagi raya dah jangan cari kita orang Okay, so ramai yang dah dapatkan set file 5 beradik ni. So saya nak bagi tahu korang kenapa korang pun kena dapatkan set file ni. So dekat tangan saya ni ada salah satu file daripada set file 5 beradik. So saya akan tunjukkan 4 sebab kenapa korang kena dapatkan set file 5 beradik ni. Sebab yang pertama, warna dia. So dalam set file 5 beradik ni, kita bagi 5 file ni semua color dia berlainan tau, warna-warni. So kalau macam kita pergi dekat kedai, biasanya kita nak cari file apa yang dia jual? Warna putih ataupun hitam, dua tu je. Okay, so kenapa kita bagi colourful? Supaya kita rasa seronok nak buat filing. Lepas tu barulah kita tak boring. Yang kedua, label dia. Okay, kalau korang beli set file 5 beradik dengan Amanah Academy ni, korang akan dapat customize label tau. So label ni kita bagi designer yang buatkan. Kalau korang ada logo yang cantik-cantik tu, boleh kita akan letak dekat sini. So label dia pun kita akan customize ikut kesesuaian bisnes korang. Barulah cantik. Contoh macam ni, cantik tak? Yang ketiga, kenapa korang kena dapatkan set file 5 beradik ni? So kalau kita buka je file ni, first kali kita dah nampak dah panduan untuk simpan dokumen untuk setiap file. Okay, so setiap file ada panduan dia masing-masing Kenapa panduan ni penting? Contohlah kalau kita tukar-tukar staff ataupun kita tak ada dekat office, so SOP tu dah tersedia dah. Kita dah tahu macam mana nak simpan, macam mana nak cari balik dokumen. So, yang last kali, kalau korang buka panduan ni, kita akan nampak divider. So divider ni setiap file ada divider dia sendiri. Contoh macam file ni kita guna divider abjad. Dan yang bestnya divider dengan set file 5 beradik ni, kita guna divider yang plastik tau. So kenapa kita guna plastik? Kalau kita guna kertas ni, macam ni kan kita dapat free bila beli file 2-3 hari dah koyak dah. Lagipun file ni kita bukannya nak simpan sebulan, bukannya nak simpan setahun, tapi 7 tahun tau. Guys, kalau korang berminat nak dapatkan set file 5 beradik ni, inilah masanya sebab kita ada promo sepanjang bulan puasa ni. Kalau korang berminat, PM nombor ni sekarang.